everybody. Ho everybody. Hari ni kita nak tengok Ezoh dia. Ezoh dia. Oh. Ini pun kena saman dah. Ah. Tak boleh saman 2000 kan. Iyalah. Okey, so. Wow, besar ke? Dah tabung 2 inci setengah kan. Sini sini sini. Kereta. Kereta tebu konon. Kita pula ada tunjuk. Jangan di Ezoh. Ezoh check on. Ezoh sunyi. Sunyi sepi lah, tacut. Tacut eh. Ni Ezoh apa nama dia ni? Akra Povi bro. Mana dia? Akra. Mana Akra? Kat bawah. Tak nampak ke? Kat lantai bawah. Kau tengok lah kalau ada nampak. Akra tu tak tak lagi. Nampak sini. Mugen bro, Mugen. Mana? Bah, Mugen. Bah, cakap, betul. Kita nak beli Honda tapi tak mampu. Kita pakai tik Mugen jadi dah. Bah, betul. Kita mesti tak tengok macam mana bunyi dia. Okey, tengok bunyi dia. Ni panas kan? Eh? Panaslah. Ni dah bunyi. Ezoh tu ni explore. Kereta macam-macam hebat, turbo lah, apalah. Failure is up lah. Yang penting tip Mugen bro. Tip Mugen. Betul apa, dia punya bantal tu? Bantal Akra. Akra. Akra Plobik. Sunyi sepi lah, sunyi lah. Sunyi tak lah. Janggal kan? Haa. 7 tahun aku pakai kereta ni. Ni first time dia senyap. Baru kita. Kita tarik bunyi pun bunyi sikit je lah. Tengok. Tak bunyi, tak nak. Abang ada intercooler. Tebu tiada opai lah, pistol oversize lah. Eh, tali. Bunyi tak nak. Sunyi salah. Bunyi tu. Bunyi kan? Maksud tik ni tu dia pakai tik utang ni. Bukan tik halus je. Tak keluar pula angin ni sekejap lagi. Sunyi sepi. Apa tu sekejap je tu penuh dalam. Rih banyak-banyak. Apa punya rih ni. Betul tu. Memang dia tengok mari. Tapi initial timing tak cantik lagi kot. Susah nak start dah pagi. Eh, itu dah setting lah. Hmm? Itu setting lah. Tak. Oh, shit, sorry. Itu apa nama? Ignition ke lah. Cuma itu base ignition. Haa, base ignition. Ini dah menurut tuning kan? Naik dyno lah. Pakai Ezoh ni naik dyno boleh tak? Jom kita tengok lah kat dalam. Macam mana bunyi tank jalan. Mana? Sunyi tak? Bawah sini sunyi lagi. Weh, kibat? Kena. Ha? Ha? Viewer cakap nanti kena saman eh. Ya, yeah, okey, jaga aku pakai. Jaga kau pakai. Saman kau, tak kisah. Kita tengok macam mana kat dalam bunyi dia. First time ni. Oh, yo. Oh, sunyi sungguh. Ah, tak payah soundproof bro, tak payah soundproof. Oh, yo, ada orang call. Jaga aku angkat. Macam cukup sunyi ah. Ha, inilah ini punca daripada takut kena penjara. Hmm. Jadi bersunyi-sunyian. Bersunyi-sunyian ah, sunyi sepi. Power ada lari tak power? Sekadar rasa ni power. Sikit lah. Tapi tahu ah tarik kan bunyi dengan bunyi enjin je jadi macam risau pula. Tak bunyi enjin kuat. Honda tak risau apa kalau budak Honda? Honda budak Honda bunyi Ezoh kuat macam mana-mana nak dengar bunyi enjin dia. Betul juga. Wajah dah bunyi apa? Bah.
nak sunyi je. Masa nak sunyi betul ni. Aku bayangkan dia dengung kat dalam ke apa. Tak ada. Betul ke cakap? Tak ada, tak ada dengung, tak ada apa. Habis yang tiga dah ni. Oh, sunyi. Ini bukan edit sound ni, bagi slow tak? Memang sunyi. Sebab bunyi tayar, makin kuat bunyi tayar. Ya, semak juga rasanya. Tayar adalah bunyi tayar Hilux. Bunyi tayar 80. Macam bangun, sunyi lah. Sunyi-sunyi, ini betul-betul sunyi. Kau aku kuat lagi sebunyi enjin. Bunyi ni. Bunyi Enzo. Bunyi Enzo. Okay lah. Cita-cita nak beli Tesla. Jadikan kereta enjin sebagai Tesla. Jadi kita dah okey sikit enjin, kita tarik sikit tengok bunyi Westgate dia macam mana. Boleh. Tapi yang penting dia memang senyap. Oh, seronok naik kereta senyap-senyap. Senyap masalahnya. Boleh dengar radio. Boleh. Radio sekarang buka 2, 3 je. 4 kan? Dah boleh dengar. Tarik sikit. Okey. Jangan kita tunggu. Kita dengar bunyi. Kau tinggal sikit. Ha. Bunyi enjin eh? Bunyi enjin je. Bunyi exhaust tak ada. Memang bunyi enjin dia. Bunyi enjin, bunyi wastegate tu je. Betul kata sebab tu orang risau. Ha? Jadi apa jadi orang risau pula? Dia jadi macam macam tak sedap bunyi. Dia macam tak lepas, tak lepas. Ha, ah, ya. Sian Enzo kat belakang. Muffler kat belakang memang kesian kat dia. Rentung sajalah Enzo nya. Dah lah kereta ni memang rich. Memang kaya. Kaya lah. Itu tadi. Kita tu, jadi kita tengok pula, saya dah duduk kat luar, nak tengok macam mana bunyi dia. Ni Ali tinggal sudah kat sini. Tinggal apa dia nak grab. Bus 07 eh, 07 saja dan adjust sunyi sepi. Janggal rasanya. Tapi bunyi wastegate tu kuat lah kan. Rasa kalau kereta ni lalu, kalau duduk kat luar memang bunyi wastegate je lah rasanya. Tak ada pun bunyi, bunyi adjust. Tak ada lah. Ini kalau duduk sebelah IK aku itu, lagi lagi omis gear lah. Tak. Jalan yang duduk. Aduh. Mana ni rumah tadi? Mana yang aku duduk, aku duduk sini, opposite sana eh? Ha. Betul? Lepas tu kau datang aku balik semua. Ha. Boleh? Sekejap, cari. Kau nak tunggu sini? Boleh. Lepas ni aku pusing tu eh? Ha. Duduk sini. Aku record je ke sana. Betul? Oh, lepas sana aku duduk ke sana tu saja. Ha. Jangan tinggal. Jangan tinggal saya eh. Bye-bye. Bismillah. Sekarang kita dengar bunyi pada luar. Exhaust sunyi sepi. Dengar tak? Tapi aku rasa ada lah bunyi dia, tapi taklah bunyi macam macam hari tu. Hari tu kan Enzo tu dia, apa masa straight park tu memang sedap lah. Rasa okey dah kot. Sedap. Bunyi wastegate dia sedap. Bunyi wastegate dia. Ada bunyi wastegate ah. Dia bunyi wastegate ah. Kenapa dengar bunyi wastegate lah? Sedap dah tepi. Sedap. Video tu power. Aku harap video tu power lah. Bunyi exhaust tak ada ah. Bunyi exhaust tak ada ah, bunyi wastegate je. Tapi ada. Kau boleh jadi sleeper. Tapi ada juga bunyi exhaust. Sikit lah. Ah, sikit lah ada ah. Bukan tak ada langsung. Sebab tabung besar pun dia 2.5 inci. Ah.
Dah stand up berapa inci? Ejoh. Kalau 2 inci dah upgrade, rasa 1 inci lebih je kot. Ya? Yeah. Kalau stand up apa? Ya, yeah, stand up kalau buat 2 inci dah kira besar lah tu. Ini 2 inci setengah? Ini 2 inci setengah. Oh, bunyi tu lepas jugalah. Mana cumanya kalau kat roblox ni tekan sikit. Ya, tak hantar ya. Dia dia tengok pun, ah, lebih tanggap budak ni tak payah lah. Okay, so itu saja. Kita update lah selepas hari tu video lepas tak ada tak ada muffler langsung, bunyi memang sedap. Bunyi memang lepas. Bunyi perang. Bunyi perang ah, macam bunyi sepi jula. Bunyi sunyi sepi. So itulah dulu setakat ni untuk update Wira Ali ni. Itulah dia. Jangan lupa subscribe, like, share. Semua. Semua. Siapalah dah. Kalau nak komen pun boleh. Saya terbuka untuk semua pendapat. Komen-komen. Ataupun siapa yang dah pakai Asus sunyi tu, bagilah link video nak tengok juga. Geng-geng lain pakai Asus dah sunyi dah. Nanti bila dah reda sikit, kita 3 inci lah. Kita gegar balik lah. 3 inci setengah. Oh, 3 inci setengah. Oh, baru pakai 4. Bah! Ingat apa? Bengkel, lorikai. Bau boleh lari ni, bengkel. Okay, so tu saja, jumpa lagi. And you guys stay.